Ulama C, ulama A bawakan dalil-dalilnya di Al-Quranul Karim. Wala tulqu bi aydiyakum ila tahluka. Jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan. Semua doktor sepakat bahawa rokok dapat mendatangkan mudarat bagi badan. Betul tak, Pak? Rokok produk dari mana? Bila kita beli, kita menolong siapa? Banyak dia punya dalil-dalil hingga haram. Okeylah. Yang kedua pula sedikit lunak, makro, dibenci. Tidaklah sampai haram. Lalu yang C pula kata sunat merokok. Lalu kita ambil pendapat C. Ini susah nak dapat hidayah. Susah nak dapat hidayah. Dah kita compare, kita ambil C juga. Padahal ini dah ada dalil, ini dah ada dalil. Paling kurang kita katakan makruh. Jangan C. Kalau C maknanya bukan saja tidak dapat hidayah orang tersebut juga dikategori sebagai orang yang kurang waras akal. Sebagai contoh saja. Hadirin dan hadirat, ayat yang ke-8, kita hendaklah beramal ikut manhaj. Manhaj maknanya sistem, metodologi. Bapak-bapak dan ibu-ibu setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa ibadat kita perlu mendapat bimbingan orang yang paling tahu bagaimana cara beribadat kepada Allah? Siapakah orang yang paling tahu bagaimana cara sempurna beribadat pada Allah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini isyaratnya. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Ambillah haji dan umrah daripada aku. Malah Nabi memberi amaran keras. Siapa buat amalan tidak ikut caraku, maka amalnya ditolak. Ini maknanya kita hendaklah beramal mesti ikut manhaj. Yang ke-9, kita hendaklah menghindarkan segala perkara yang boleh merasakkan amal saleh. Hadirin dan hadirat, terus terang saja masyarakat kita di Asia Tenggara kurang fikir perkara ini. Selain daripada amal kalau kita lakukan dengan ikhlas garanti diterima oleh Allah. Padahal sebenarnya ada syarat satu lagi selain ikhlas agar amal diterima. Apa dia tadi? Ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu satu kekurangan banyak orang kita. Ikhlas sudah cukup, kita kata belum. Ikut cara Nabi Muhammad satu lagi syarat yang perlu dipenuhi. Yang keduanya pula, minta maaf kalau Ustaz yang berpengalaman 30 tahun berdakwah di Asia Tenggara melihat mereka tidak begitu sensitif dengan perkara-perkara yang boleh merosak amal mereka. Ustaz buat contoh, syirik ini perkara nomor satu yang boleh menghancur leburkan semua amalan. Tak percaya, lihat ayat 65 dari surat Az-Zumar. Tolong ikuti. Lain asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Apabila kamu terlibat dengan syirik, niscaya musnahlah seluruh amal salehmu, dan kelak kamu di akhirat pasti termasuk orang-orang yang merugi. Bahaya tak syirik? Walau naik haji dah 10 kali, zero di akhirat. Ayat itu. Jangankan syirik besar, percaya ramalan bomo, pakai tangkal, sihir dan lain-lain. Syirik kecil saja iaitu riya. Betul tak? Gara-gara riya amal tak diterima. Padahal riya Nabi sebut sebagai syirik kecil. Macam mana syirik besar? Yang kedua, hasad dengki. Tolong ikuti hadis Nabi. Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun naru al-hataba. Hasad dengki memakan amal salehmu, tak ubahnya bagaikan api makan kayu api. Jadi abu. Betul tak? Hasad dengki susah nak lari daripada tabiat orang-orang kita di Asia Tenggara. Bahaya. Ini kurang dicermati. Ini salah satu kaedah. Nah, hadirin dan hadirat, secara ringkas saja yang ke-10. Anggaplah amalan yang sedang kita lakukan itulah amalan yang terakhir.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut salah satu daripada pesan beliau dari hadis panjang ini, tolong ikuti, salli salatal muwaddi'. Lakukanlah salat seolah-olah salatmu itu salat selamat tinggal. Ini memberi isyarat bila dapat puasa Ramadan 3 bulan ke depan, jumpa saja Ramadan, anggaplah itu last Ramadan bagi kita. Kalau kita sempat umpamanya naik haji atau umrah, walau sudah kesekian kali, badan sehat, duit banyak, boleh datang bila-bila masa, 6 bulan, 3 bulan akan datang, tapi anggaplah ketika berada di Mekah, itulah last haji dan last umrah bagi kita. Betul tak? Future tak seorang pun dapat tahu. Yang namanya kemampuan bukan hanya terdiri daripada keuangan, aman perjalanan, kesehatan badan, betul tak? Itu semua syarat-syarat. Oleh sebab itu, bila kita sedang salat, tak kira apapun salat, anggaplah itu last salat bagi kita, seolah-olah habis salat kita mati. Betul tak kesan positif bila demikian kita punya azam atau kita punya gambaran, kita akan melakukan ibadat itu sesempurna mungkin. Yes, itu dia punya faedah. Nah, hadirin dan hadirat, demikianlah. Nanti mungkin boleh baca sendiri dan lebih lanjut nanti kalau perlu Ustaz kirimkan buku lengkap tentang ini 12 kaedah ini yang sedang diprint, mungkin dalam 2 minggu lagi dah siap untuk Ustaz kirimkan ke sini. Kalau ada yang berminat boleh baca, silakan. Ini hanya pengantar saja. Kita rehat dahulu, saya serahkan balik kepada pengurusi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.